السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اما بعد uh, Imam Malik bin tentang muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Kemudian kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu Taala beri kita sama-sama peluang berada di dalam majlis ilmu kita pada malam ni. Moga-moga kehadiran kita akan termasuk di dalam timbangan amal soleh kita nanti. Amin ya rabbal alamin. Baik, uh, tentang ada kitab kita masuk dalam hadis yang berikutnya, hadis ke-61 daripada kitab kita Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah, ringkasan daripada Sahih Al-Bukhari, kata pengarang rahimahullahu taala memelihara hak diri dan ahli. Ana Abdullah bin Amr قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: ألم أخ، ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ قلت: إني أفعل ذلك، قال: فإنك إذا فعلت ذلك حجمت عينك، ونفحت نفسك، وإن لنفسك عليك حقا، wa li ahlika alaika haqqa fasum wa aftir wa qum wa nam daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu telah bersabda kepadaku baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidakkah dikabarkan kepadaku bahawasanya engkau berdiri pada malam hari dan engkau berpuasa pada siang hari berkata aku bahawasanya aku perbuat yang demikian ia bersabda maka apabila engkau perbuat yang demikian itu dalamlah mata engkau penatlah diri engkau dan bahawasanya bagi diri engkau ada hak atas engkau dan bagi ahli keluarga ada hak atas engkau maka puasalah engkau berbukalah Bangunlah engkau dan tidurlah. Baik. Hadis ni diceritakan oleh Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As. Ini anak kepada Sayyidina Amr Al-As radhiyallahu anhu. Bapa dia Amr Al-As ini adalah salah seorang daripada gubernur yang dilantik oleh Sayyidina Omar untuk menjadi gubernur Mesir ketika itu bapa dia pun ada cerita, cuma saya nak cerita berkaitan dengan Abdullah bin Amr al-As. Pernah satu ketika, Abdullah bin Amr al-As ni bersama dengan Nabi SAW dalam satu uh, di masjid lah. Tiba-tiba Nabi sebut pada mereka, ramai-ramai ni, mau tak kamu tengok ahli syurga? Mau tak kamu tengok ahli syurga? Maka kami duk tunggu dekat pintu tu tengok siapa nak lalu. Rajulun min ahli jannah. Lelaki daripada syurga. Maka datang seorang lelaki. Dia baru lepas ambil wuduk. Titisan wuduk masih belen duk jatuh daripada janggut dia. Dan dia pegang kasut. Dia lalu depan kami. Kami nampak dia. Nabi kata tu lah dia ahli syurga. Keesokannya. Benda yang sama Nabi cakap. Hampa nak tak tahu siapa ahli syurga. Uh, kami perhati dalam chart uh, style yang sama semalam maka jalan lelaki yang sama style yang sama pegang kasut ambil wudu menitis beberapa wudu daripada janggut dia masih menitis Jadi dia jalan tu nabi kata itulah ahli syurga Tiga hari nabi ada pada hari ketiga kata sayidina amru bin al-as aku ni dah macam trigger sangat dah, tak sabar sangat dah nak tahu apa benda dia buat yang dia ni Nabi Habak tiga, dua, tiga kali dia ahli syurga maka aku pun follow dia sampai dekat dekat dengan dia aku cakap kat dia wahai pemuda aku ni ada sedikit a, perkelahian macam adalah tinggi suara dengan bapa aku fight lah senang kita abang jadi macam tak apa cantik di rumah jadi bertelaga jadi bergaduh jadi fight Uh, boleh tak aku jadi tumpang jadi tetamu hang? Maka orang Arab buka kata dululah sampai sekarang ni budaya melayan tetamu tu sangat istimewa. Tiga hari tiga malam dia takkan tanya apa. Hang duduk aku khidmat layan ke hang apa semua. Itu budaya orang Arab. Maka laki tadi ni dia bawa Sayyidina Amru bin Al-As tiga hari duduk di rumah. Sayyidina Abdullah bin Amru bin Al-As ni, dia, dia ada misi. Dia ada misi dia dan visi dia Dia nak tengok dia ni buat apa Jadi dia tak tidur malam-malam Dia kata aku nanti tutup mata tapi aku tak tidur aku Tengok je parti dia ni Apa dia buat Dia usaha tengok dia ni Benda apa aku kiam sampai terguling-guling ke Tasbih sampai berpusing-pusing ke Apa benda dia buat special Sehingga Nabi SAW Tiga kali habak dia ala syurga Tiga kali habak dia ala syurga Makanya Apa yang jadi apa nama dia kata ada mas aku tak tengok apa benda special kat dia ni cuma malam masa dia tidur tu bila dia terjaga sikit malam tu dia sebut nama Allah bismillah kau ya Allah kau macam tu rasa guling-guling tu lepas tu bila azan subuh dia bangun Abdullah bin Amru hampir-hampir kata aku canggih lagi ha dalam hati tu duk kata macam canggih aku ni tapi tak mana yang dia duk tanyalah sampai tiga hari dah habis semua, dah jadi tetamu dia pun serahkan diri dia dia kata, sebenarnya aku nak tahu kak Hang uh, aku tak ada berkeli dengan ayah aku apa, tak ada isu apa, apa pun cuma aku teringin nak jadi tetamu Hang kerana apa nak jadi tetamu aku? kerana, dia ceritalah tiga hari Nabi SAW kata Hang ahli syurga dan, sorry to say tiga hari aku duduk rumah, tak ada nothing special untuk Hang tak ada satu istimewa amalan ke apa ke uh, benda apa aku tak tahu. Jadi sekarang senahlah. Aku tanya hang. Ada tak benda apa yang hang rasa hang buat dan benda tu menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam highlight nama hang selama 3 hari. Dia kata, macam mana yang hang tengok aku? Itulah aku. Tak ada satu istimewa pun aku. Biasa je. Abdullah bin Amr al-Asni dia agak kecewalah. Kerana dengan anggapan kalau dia dedahkan rahsia sebenar, dia dapatlah satu jawapan yang kuat, memuaskan hati dia. Tetapi, saya nak Amru al dia kata, Abdullah bin Amru, dia kata, tak apalah, dia pun Dia panggil, wahai pemuda, wahai hamba Allah, mari sini. Uh, apa dia? Ada, dah ingat dah kah? Dia kata, tak ada apa. Macam tadi lah. Cuma, aku ingat lah, aku ingat. Aku ni ada buat satu benda pada dia. Tiap-tiap hari sebelum sebelum aku tidur malam, aku tak kena ada sebarang hasad dengki pada siapa-siapa orang Islam. Dan aku akan maafkan orang yang buat salah kat aku malam tu. Aku akan tidur setiap malam tu dalam keadaan lapang dada aku. Mana yang tak ada pijak pasal orang, tak ada dengki pasal orang, tak ada tak ada apa-apa yang uh, tengok orang tu dapat lebih, dia tak rasa apa pun. Maka Sayyidina Abdullah bin Amru al-As dia kata, Inilah dia yang menyebabkan Nabi SAW puji hang. Maknanya, di samping kita menjaga hubungan kita dengan Allah, cara terbaik untuk masuk syurga adalah menjaga hubungan sesama manusia. Kita tak dengki dengan orang, kita tak penanya orang, kita tak ada hasad dekat orang. Abdullah bin Amru. Hadis pada malam ni juga, ada satu kes kaitan dengan kisah dia tadi tu. Apa dia? Yang dia pulun, dia pi sampai ke rumah kawan tu, pergi tidur sampai tiga hari tu sebab apa? Sebab dia nak cari satu benda yang boleh menyebabkan pahala dia bertambah. Dan dia teri nak jadi ahli syurga lah. Abdullah bin Amru ni, dia orang yang sangat kuat ibadat. Macam mana level ibadat dia? Hadis ni kata apa? Aku telah dikabarkan. Maknanya, Abdullah main sini saat aku nak tanya satu benda pada dia. Betul ke ada orang bagi tahu dekat aku? Kata kamu ni, Tiap tiap hari puasa. Puasa esok, puasa, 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 puasa. Malam lepas Isyak ya, dia mulai tak tidur hari-hari semayam. Sepanjang malam semayam, sepanjang pagi puasa. Sepanj macam Macam itulah. Melainkan hari-hari yang dia haramkan puasa, hari itu je tak puasa. Hari ni tiap, tiap hari puasa. Betul ke macam tu? Ha, kata Nabi SAW. Maknanya Sayyidina Amru ni memang Sayyidina Abdullah ni dia memang kira peng, pemburu pahala akhirat. Ni. Ha pahala dia. Jadi benda yang dia buat tu dia rasa macam eh tak cukup lagu ni aku duk buat macam ni pun aku tak ada satu jaminan masuk syurga. Tapi brother tadi ni macam mana dia boleh dia pi nak tengok. Maksudnya ai puasa tiap hari kut. tiap-tiap malam kut tak dapat name tag ahli syurga ke ni dia ni buat apa bila aku tengok dah aku hmm, dia ni biasa eh. tidur aku semalam aku tak tidur kata dia maka nabi panggil dia okey di sini saya nak bagi tahu satu benda bila melihat sayidina abnu buat macam tu benda tu dia tak kena maksudnya dia melebihkan ibadat sampai lupa keluarga dia lupa diri sendiri nak rehat tak ibadat je maka orang nampak tu tak kena maka orang tak pi bagi tahu kat dia pi bagi tahu dekat nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kat siapa bagi tahu dekat bagi dia nabi sallallahu alaihi wasallam jadi saya ambil satu poin yang pertama daripada hadis ni pada ada orang yang kita tak boleh tegur dia secara direct tapi ada orang yang boleh tegur dia ada orang yang dia hormat ada orang yang orang tu macam be, uh, besar lah dalam jiwa dia. Contoh dalam family, kalau bapak dia, mak dia cakap ni dia tak apa layan. Tapi kalau pak cik dia main kita habaq kat pak cik dia, kita kata hang tengok saya nak melaka hang ni kami penatlah lah dia ni semayang subuh hari, -hari tertinggal. Pak cik dia panggil dia duduk sini hang nak. Dia cakap pak cik dia cakap macam tu lah. Dia macam hormat sangat pada pak cik dia, jadi dia buat. Maka boleh dalam Islam kita kalau tak tegur orang tu direct, kita boleh minta tolong orang tengokkan. Dalam setengah riwayat menyebut bahawa yang bagi tahu yang report dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni aku dapat info Nabi kata dekat Abdullah aku dapat info kata hang ni kuat sangat puasa ni siapa yang bagi info tu bapa dia sebab dia baru kahwin Abdullah bin Amr al-Azli dia baru nikah bila baru menikah ni pagi puasa malam semayang pagi puasa malam semayang jadi isteri nak ajak makan chicken chop pun tak ada ruang <laughs> kau nampak kena pergi dua orang kena tom yam ke apa tak ada tak ada kira puasa macam malam, malam semayang gitu dia bagi tahu lah kat bapak mentua dia apa tengoklah zak abang ni bila kami nak tidur pun tak tidur jadi macam tak ada ruang dia dengan Allah dia dengan kami dia tak layan terus Maka uh, uh, apa kita tegur orang melalui orang lain. Uh, contoh ha, di surau kita kita ada nampak satu orang semayang jadi macam kelang kabut semayang dia. Kita nak tegur dia kawan-kawan. Satgi kita nak tegur dia dia kata kita hang hebat terona eh hang eh, nak tegur aku. Jadi cara terbaik tuan, -tuan buat apa tau? Tuan, tuan tulis surat. Baik kat saya, tulis. Soalan. Ustaz, bolehkah seseorang itu contoh semayang itu Contoh kita nampak lah. Eh, sebab tu kadang-kadang bila kita tanya soalan, bukan soalan tu orang tu tak tahu. Mungkin soalan tu dia nak ustaz tu dia terang kat mereka. Ustaz, bolehkah kita ambil semayang? Saya tengok hari tu, dia basuh depannya, siku tak kena. Boleh ke contoh? Boleh tak ustaz cerita bagaimana ambil uduk yang betul? Maka ustaz tu pun cerita. Jadi kawan tu dalam majlis tadi tu, dia pun dengar, oi, Akulah yang buat macam tu tu. Oh, mojoklah aku main ceramah hari ni. Jadi kita pun tak terasa hati dengan dia, dia pun tak terasa hati kita. Ustaz tu pun tak tahu dalam crowd tu siapa dia yang buat macam tu. Jadi dia cakap umum macam tu je. Maka dalam situasi ni, orang yang bagi soalan, orang tu dapat pahala. Kerana dia meleraikan kekusutan yang ada dalam seseorang. jadi macam tu lah. Two point yang pertama daripada hadis ni menunjukkan bahawa boleh wakilkan orang untuk kita tegak kerana bapak dia tak mampu nak tegak sebab Nabi SAW ni figure pemimpin. Jadi bila Nabi cakap tu, mungkin Abdullah ni boleh dengar macam tu. Kemudian dia kata, betul. Betul ke kamu ni semayang manjang uh, malam dan puasa pagi? Dia kata, betul. Saya buat macam tu. Maka Nabi SAW kata kat dia, jangan. Kalau kamu buat macam tu, hajamat ainuka, mata kamu ni dia akan masuk ke dalam sebab ada lompong, maksudnya ada rongga. Hang rehat tak betul, hang tidur tak betul. Jadi dia masuk ke dalam tu maksudnya hang macam tak jaga kesihatan lah. tak boleh lah macam tu. Nabi cakap dia. masuk dan wa na fihat nafsuka dan kamu akan uh, penatkan diri kamu jadi badan pun akan letih mata pun akan masuk ke dalam macam tu maka kata Nabi SAW kamu ada hak atas badan kamu ada hak atas keluarga kamu uh, atas keluarga kamu maka badan pun kena jaga juga tak boleh tak boleh buat ibadah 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 gitu Sampai kita jadi jemu. Allah tak jemu nak bagi pahala kita. Kita ni, takut kita punya semangat tu tinggi sangat. Hari pertama, dia macam ni. Dalam Islam ni, dia tak suka kita jenis hempuk semua benda satu hari. Dia tak suka. Dulu. Dia suka buat sikit-sikit. Ma qalla, ma dama wa in qalla. Apa yang sikit, apa yang berterusan, walaupun sikit. Benda tu sikit je tapi berterusan. Allah lebih suka daripada banyak. Contoh macam ni. Allah tak minat kita baca Quran satu hari 30 juzuk, lepas tu 3 tahun tak baca Quran. Lebih baik tiap-tiap hari baca 2 ayat, 2 ayat, 2 ayat, 2 ayat, satu muka, setengah muka, satu muka, setengah muka, tetapi tiap-tiap hari benda tu ada. Itu lebih baik daripada kita memperbanyakkan dalam satu hari dalam tempoh yang dalam Uh, tempoh yang maksimum macam tu contoh hari ni bangun daripada 2 pagi semayang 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 sampai azan subuh buka 6 lepas tu tak bangun dah lepas 8 bulan baru bangun pulak kiam <laughs> sebab dia kata aku dah buat banyak dah Tuhan hutang aku banyak jadi ya -hari, hari macam balik umrah balik umrah balik-balik umrah ni tak main semayang dia tahan lama tak main surah apa semua kamu balik umrah baru balik lah lepas tu tengok orang lah sebab apa? Eh, hey, aku duduk Mekah kot, satu waktu seratus ribu kot, pahala. Duduk Mekah, satu waktu lima puluh ribu kot, berlambak lah pahala. Ni pun kira aku tak pi tiga tahun pun kira Tuhan duk hutang kat aku. Ha. Dia kira Tuhan hutang kat dia. Tak, bukan macam tu. Dia tak mau macam tu. Jadi, kita uh, sikit, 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 sikit. Ha, macam tu. Islam dia tak suka jenis jet, nek mendadak aku tu. Sebab kalau jatuh, dia teruk. Baiklah, naik helikopter. Helikopter jadi isu pula. Ah, itulah kenderaan yang aku bagi contoh. Saya tak ustaz, saya tak politik pula. Taklah. Depik kat saya lah. Kan? Kerajaan saya. Contoh, contoh, contoh. <laughs> contoh. Jadi, tuan-tuan. Maknanya, ah, dia macam tu. Helikopter ni, dia naik pelan. gitu. Kalau jatuh pun, dia tak teruk sangat. Kalau jet dia ni atas terus. Maka kita ni dalam agama ni dia sentuh. Okey. Jadi saya nak bab nombor tiga. Nombor tiga ni apa dia? Semangat ibadat yang ada pada para sahabat tu sehingga Nabi kena uh, reduce lah dia punya semangat tu. Kena kurang kat semangat. Uh, kita agak-agak kalau Nabi dia, Nabi suruh kita perbanyak ke perkurang. Perbanyak lah sebab kita memang jenis kurang. Semua bentuk kita benar puasa, malas, zikir, malas, apa malas. Uh, du kita dunia banyak, akhirat kurang. Sahabat, akhirat banyak, dunia kurang. Sampai Nabi kena kata, dah lah, tak payah semayang banyak, nanti bengkak mata hang. Pergi tidur lah. Nabi kata apa? Uh, Fasum wa aftir, lah. Dah ada hari yang buka. Maksudnya ada hari yang boleh puasa, ada hari yang buka. Kemudian, wakum wanam. Ada hari yang bangun, ada hari yang tidur. Maksudnya, pilih dalam seminggu, dalam sebulan tu. Ada hari yang rehat, tidur nak bangun. Maksudnya dengan family pun kena bagi masa juga. Jangan puluh ni badak je. Sebab nafsu hati kita ni dia main satu masa dia akan jadi boring. Hati kita dia akan satu masa dia main boring. macam tentang main kuliah ni lah. Ada hari kita jadi beriman tau. Lah. Kalau buka YouTube pun tengok ceramah. Kalau buka radio pun tak terajang lah. Hot FM tak mau apa semua tak mau lah. Kira ceramah, zikir, tasbih, qasidah, yana-na. Macam tu ya. Ah, dia main satu masa kuliah ceramah masjid ni tak ada kita cari masjid lain surau kita ustaz tak mai kita cari semangat tu ada dia main satu masa jadi firaun ha uh, setan 14 ekor atas kepala ustaz main sebelah rumah pun tak pi ah uh, orang bagi tak ada grup semua ada ceramah tak mau malas apa semua benda tak mau dia main zaman tu maka kita ni uh, maka kita maintain macam tu pelan-pelan tu bagus jadi Islam ni dia bukanlah kata kita jadi orang dekat diri dengan Allah tu kena semayang tak lebih mana. Boleh tak apa, tak masalah. Ustaz kalau kami jadi ahli masjid, ahli kuliah, kami dia pakai jubah je, pakai kopiah je. Hei, Boleh pakai seluar jin boleh. Pakai seluar jin boleh. Yang tak pakai seluar sudah. Yang tak tutup aurat sudah. Sebab kami kalau jadi geng masjid, geng surau, geng ceramah, kami boleh tak pergi mandi pantai? boleh pergi mandi pantai. Yang pakai spender sudah. Pakai tutup aurat, tak semayam semayam, Boleh bebas, besar Kita jadi orang masjid, orang seorang ni maksudnya dia santai, dia taklah stres, kena duduk di masjid, tak boleh kawal dengan orang, tak boleh. Boleh tak apa. Orang, kata, isi, orang kata, kita, Tadi lepas isyak, orang tu, bersih, kita pergi kena cah kotiau, tempoh yang malam ni, Kuasa cah kotiau kerang kat sungai dua, lepas kita tempoh, jom kita pergi kena. Dia pula kata, Astaghfirullahalazim, Ya akhi, kita dijadikan Tuhan untuk beribadat kepadanya. Janganlah kita menjadikan diri kita makan cakut tiaw kerang. Payah kawan dengan tolak flat Payah kawan dengan orang tu. Payah tak apa lah, tak ada salah. Nabi tak macam tu. Nabi santai, ceria, sembang orang. Ada masa tuan-tuan baca Syama'il, sahabat sembang cerita jahiliah. Dulu-dulu lah cerita zaman mampu-mampu dulu, tak masuk Islam lagi, duduk jadi macam ni. Nabi duduk join dengan mereka. Nabi gelak sembang mereka pun gelak. Nabi pun gelak sembang mereka. Wei, eh, ada hari Nabi serius, ada hari Nabi pun macam santai macam tu lah. Maka, kita nama kata orang Islam, main kuliah orang ceramah ni, tidaklah kita ni menakutkan orang. Kalau orang tengok kita ni, setiap kita semua belah tinggal kita seorang. Ya. Tak, tak. Dia boleh jadi, besar betul je. Maka, daripada hadis ni yang pertama, jangan paksa diri dalam beragama. Agama ni, agama ni dia bagus, dia cantik. Tapi bila kita paksa diri kita, sampai melampau dalam diri, maka benda tu tak berapa comel dalam syarak. Tapi isu ni dia tak apa jadi sangat sekarang ni. Sekarang ni dia banyak ni tak berapa nak melampau diri lah. Kita boleh paksa diri kita. Dalam benda-benda sunat kita boleh paksa. Dalam benda sunat kita boleh paksa diri kita. Dalam benda fardu tak apa. Yalah kita selalu buat lah. Kita macam disiplinkan diri untuk buat benda sunat ni eh hari ni aku kena buat benda ni hari ni aku kena selawat sahabat hari ni aku kena buat itu amalan sunat yang selalu aku buat kita paksa diri uh, itu kita tak panggil paksa itu kita panggil mujahadah mujahadah tu bersungguh-sungguh buat sesuatu amalan uh, Okey, yang nombor dua uh, bila Nabi SAW dan riwayat lain menyebut Nabi offer kat dia Nabi kata kat dia hantar ayat posa sampai 30 hari Cukup puasa sebulan tiga hari. Tiga hari awal, tiga hari tengah atau tiga hari ujung atau mana-mana hari dalam dalam sebulan tu tiga hari puasa. Kalau puasa tiga hari, maka dapat pahalanya sama macam tiga puluh hari. Sebab sehari, sepuluh, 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 sama macam tiga puluh. Maka dia kata, Wahai Rasulullah SAW, saya boleh lebih daripada tu lagi. Boleh tak macam longgarkan sikit syarat tu? Saya nak puasa lebih boleh tak? Nabi kata dia okey, boleh. Apa dia? Satu hari puasa, dua hari tak payah. Satu hari puasa, dua hari tak payah. Ha, ada riwayat lain menyebut di hujung-hujung usia dia, di hujung usia dia dia jadi berumur dah, tak larat dah. Dia teringat kalau menyesal aku tak ambil keringanan yang Nabi bagi dulu. Kalau aku ambil dulu, masa aku tak akan rasa susah sekarang ni. Sebab Nabi dah offer kat aku satu bulan tiga hari. Dan Nabi tak ada kemampuan aku. Macam tu ada seorang sahabat lain yang nama dia adalah Saidina Amzah. Dia ni pernah tanya kepada Nabi SAW dan Nabi izinkan dia untuk puasa tiap-tiap hari. Jadi adakah kita kata Nabi ni dia tak konsisten jawapan dia? Dekat dia ni cakap macam ni, dekat dia ni tak bagi. Kerana ini sebahagian daripada mukjizat Nabi SAW. Nabi tahu di hujung usia nanti dah lama-lama kemampuan tu akan kurang ke tak kurang. Sayyidina Amzah yang Nabi SAW izinkan tu, dia tu Nabi nampak dah. Dari segi uh, mukjizat karamah Nabi ni, Nabi boleh nampak dia ni memang boleh maintain. Maka Nabi izinkan dia. Uh, adapun adapun uh, kita, puasa tu kita panggil dia puasa wisal. Tiap-tiap hari puasa. Puasa paling baik di muka bumi tau puasa apa? Puasa Nabi Daud. Sehari puasa, sehari buka. Sehari puasa syari buka itu puasa paling terbaik nama dia puasa nabi Daud ingat nabi Daud tu siapa dia raja dia bilioner sebab apa dia bilioner sebab zaman dialah ada satu benda yang kita panggil baju besi baju besi tu syarikat dia sendiri dia tak ambil duit daripada kerajaan dia tak ambil dia tak guna apa duit daripada kerajaan pun dia tak dia tak ambil dia hanya ambil apa? dia hanya aa, gunakan kemahiran Allah bagi kat dia untuk buat baju besi jadi baju besi yang dia pakai tu antara baju besi yang mula-mula yang ada kat dunia ni maka setiap kali bila dia pergi lawan, bawa tentera dia pergi buka negeri-negeri maka jarang tak menang sebab tentera dia kena fire tak ada apa keteng-keteng-keteng-keteng-keteng jatuh sebab dia boleh jaga diri dia syarikat besi tu dia punya jadi dia memang orang yang kaya, ada duit banyak dan dia raja. Dalam masa sama dia Nabi, dia tak ambil. Uh, Nabi SAW kata, Allah suka perbuatan Nabi dia kerana dia usaha dengan hasil titik peluh dia sendiri. Dia ambil sendirilah. Maksudnya dia kerja, uh, dia ambil. Jadi dia kaya. Kaya-kaya dia tu tapi posa tengok-tengok. Sari posa, sari makan. Sari posa, sari makan. Seumur so, hidup dia dah jadi Nabi, macam itulah ibadat yang dia buat. Maka Nabi SAW uh, beri satu ke kebenaran pada kita nak puasa, boleh puasa macam tu paling tinggi. Ada pun puasa wisol. Puasa wisol tu puasa tiap-tiap hari. Sengah riwayat dalam majmuk menyebut bahawa yang puasa tiap-tiap hari ni, antaranya Sayyidina Omar, antaranya Aisyah Radulahu Ta'ala Ta Antaranya Imam Nawawi, Yahya bin Sharaf uh, semua tu ada Men, mereka ni puasa tiap-tiap hari puasa tiap-tiap hari itu kemampuan masing-masing Allah bagi kat dia boleh buat kami nak puasa tiap-tiap hari boleh tak lah, Ustaz? boleh Ramadhan lah Ramadhan tak habis tu ganti dulu ha, yang pardu semua ganti dulu baru saya memang buat puasa ha, uh, jadi kemampuan pelan-pelan start dulu dengan Isnin Kamil Isnin Kamil macam tu okey lah tentang Paling bagus ni, sebulan tiga hari. Tiga, satu, dua, tiga bulan Islam. Atau tiga belas, empat belas, lima belas. ayam lebih hari putih. Sebab apa hari putih? Kerana bulan ketika tu mengambang penuh. Hari malam tu dia jadi cerah. Orang panggil hari-hari putih. Atau dua puluh tujuh, dua puluh lapan, dua puluh sembilan, tiga puluh. Tiga hari yang hujung. Atau mana-mana hari lah, tapi tiga. Bagus. Ustaz, saya nak buat lebih. Saya nak buat enam. Saya nak buat lapan. Seminggu dua. Isnin kami, Isnin kami, Isnin kami. Lagi bagus. Saya tak mau buat Isnin kami. Saya nak buat Isnin saja empat hari. Boleh? Lebih sehari daripada hak tadi tu. Lagi bagus. Saya nak buat kami saja. Boleh? Tak ada masalah. Jangan maksudnya putih terus puasa ni ada juga bila-bila kita puasa sunat tu. Paling kurang untuk level kita ni saya bagi tahu tuan-tuan sebulan tiga hari tu pun kira cantik lah. Paling teruk lah. Kalau boleh tambah, lebih tambah lagi. Kalau boleh buat lap lebih, lebih lagi. Itu sangat baik dan sangat sangat bagus. Um, jadi konsepnya, ibadah ni jangan menurun. Uh, macam Sayyidina apa Amru Bila Al-As, dia puasa banyak. Kemudian dia menurun, dia menurun, dia menurun, dia menurun. Masalahnya dia tak mau ibadat tu turun. Macam sahabat saya ni amzah tadi tu, dia kosong maintain tu. Dia naik tak apa ibadat ni. Jangan menurun. Jangan hmm. menurun. Jadi kita maintainkan kemampuan ibadat kita tu. Lagi aa, sikit lagi baik sikit dan stabil. Jangan banyak, lagi kurang dan lalas dia tinggal macam tu a. Ha. Apa lagi ada di hadis ni? Uh, Nabi SAW suka ibadah kita tu berterusan. Okey. Itu yang pertama. Hadis yang kedua. Hadis ni. Kata Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri uh, kulliha kama yu'allimu yu'allimuna as-surata al-Quran. saya terjemah tu sebab dia panjang. Kata Sayyidina Jabir bin Abdullah, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kami istikharah dalam semua urusan kami seperti mana baginda mengajarkan kami surah-surah daripada Al-Quran. Maknanya Nabi bersungguh-sungguh ajak berkaitan dengan istikharah. Istikharah ni adalah sembahyang sunat dua rakaat yang kita lakukan apabila kita ada pilihan antara berdua. Ha, pilihan antara dua. Nak pilih yang mana. Syarat benda yang pilih tu, yang pertama, benda yang kita pilih tu dia tak bolehlah benda tu benda yang haram Contoh Hang buat apa? Aku semaya istiqarah Sebab apa semaya istiqarah? Itulah dia ingat Malam ni, saat dia aku nak pergi 7E Minta kat Tuhan nak beli Tiger ke Kalsberg malam ni Nak minum satu tin Eh, tak boleh istiqarah Sebab benda tu benda haram Ataupun dia istiqarah Dia nak tinggal benda farbu Ha, Sebab apa semaya istiqarah ni? Itulah nak tanya ilham kepada Allah Ta'ala. Semayang asak ni nak semayang ke tak yuk? Ha. Hatu nama dia isyak gam. ada <tuh -tuh> peni. Tak boleh. Uh, benda fardu tak boleh tinggal. Benda wajib, benda haram tak boleh buat. Dan istiqara ni adalah untuk benda yang besar. Benda kecil. Tak payah. Contoh, kita main surau. Hari Ahad pagi, pukul 8 pagi, kita semayang istiqara. Orang tanya, hang awak semayang istiqara ni tiba-tiba yang subuh tinggal kata, Aku semayang sikara kan? Itulah aku nak minta ilham ke Allah. Bagi, pagi, pagi ni nak beli roti canai kan? tau saya bawa. <laughs> tu tak kira. tu buat ya. kedarah. Hampir kedarah. Besar ya, tu tak kira buat teruk tu. Dia benda tu adalah benda besar dalam hidup. Ha, contoh nak tukar kerja. Contoh nak berkahwin. Nak beli rumah. Nak pindah daripada satu lokasi ke lokasi yang lain. Kita sedang kerja di satu syarikat dah. Dapat offer kat syarikat lain pula dengan gaji yang lebih baik lagi dengan waktu kerja yang lebih fleksibel lagi nampak tu macam okey tapi okey ke tak kita nak minta siapa minta Allah. macam mana cara dia nabi ajak kita izah hamma ahdukum bil amri apabila seseorang kamu ada satu urusan teringin nak buat sesuatu benda falyarkaa raka'ataini min ghairil faridah maka hendaklah dia rukuk dua kali rukuk maknanya sembahyanglah dalam dalam banyak banyak rukun dia ambil satu simbolik maknanya hampa semayang dua rakaat yang semayang tu sunat bukan fardu thumma liyakul maka kemudian dia kata Allahumma ini astaghiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika ya Allah aku memilih ini dengan ilmu kamu wahai Allah sebab benda ni aku tak tahu Mungkin aku nampak dia macam okey. Kedepan aku tak tahu dia okey ke tak okey. Mungkin aku nampak benda ni macam boleh. Dan kami minta dengan kamu dengan kelebihan yang besar yang ada pada kamu. Fa'inna katakan diru akan diru. Kamu yang akan tentukan segalanya, wahai ya Allah. Wa Kamu mengetahui semua benda. Sedangkan aku tak tahu apa benda pun. Wa anta alamul huyub. Dan kamu ni adalah Tuhan yang sangat mengetahui benda yang baik. Kami tak tahu. Kami nampak dia, Ya Allah. Kami nampak dia main menantu. Nampak dia pakai kopiah. Nampak dia ada janggut. Nampak dia pakai yahanana. Ada misuak satu semua. Nampak macam dia bertakwa tasbih kat tangan. Tapi kami tak tahu lah, Ya Allah. Dia kalau menikah dengan anak aku, okey ke tak? Okey. Kedepan-kedepan ni, dia, akan jet muka anak aku ke? Dia akan jadi apa ke? Tak tahu. Kamulah yang tahu, Ya Allah. Laki ni okey ke tak okey. Nak bagi menikah dengan anak aku ni. Kita doa ke Allah. Macam mana? Allahumma in kunta ta'lamu ta anna hadzal amra khairu li fi dini wa ma'ashi. Ya Allah, andai sekiranya engkau mengetahui perkara dan urusan ini adalah baik untuk aku, pertama untuk agama aku baiknya. Wa dini wa ma wa din uh, dan agama aku wa ma'ashi dalam kehidupan aku wa aqibati amri au qala ajili amrihi wa ajilihi atau penghujung daripada amalan ini atau kita kata atau kamu kata uh, ajili amri wa ajilihi, sama ada benda tu aku nampak secara depan sekarang ni atau nanti ke depan-ke depan ni baru nampak kesan dia sekarang tak nampak lagi sekarang aku beli rumah kat kawasan tu ya Allah tempat gym tenang tak ada siapa baru 3 4 rumah je tapi ke depan-ke depan ni ada stadium makan ni, ada kemudahan sekolah, anak yang tu jadi masjid, surau, kuliah. Eh, Alhamdulillah lah beli rumah kat sini. Masa dulu 1995 aku beli kat rumah kat sini, kosong tak ada apa. Takut sangat. Tapi kita ada istiqarah dah. Alhamdulillah kita beli kawasan tu, jadi elok, rumah tu pun bagus, ceramah, aktif, masjid, tenang kita. Masjid pun elok, kita pun tak risau, tuition untuk anak pun dekat jadi. Semua benda Allah bagi mudah. Bila? bila kita doa kepada Allah. Nah. Uh, Fa mubarik li fi fihi wa in kun uh, dan kemudian engkau berilah keberkatan pada aku. Dan kemudian kita doa juga ya Allah anda sekiranya benda ni tak baik untuk aku, untuk agama aku tak baik uh, dan kehidupan aku benda ni tak baik dan di hujung urusan aku pun benda tu tak baik sama ada tak baik tu sekarang ataupun nanti dia tak baik fasrif anni fasrifhu anni jauhkan benda aku ni daripada aku wasrifni anhu dan jauhkan aku daripada dia waqdurli alkhaira haitsu dan takdirkan pada aku semua benda-benda yang baik di mana aku ada summa ardini bihi kemudian redalah aku qala wa yusammi hajatahu kemudian lepas dia doa semua tu baru dia doa apa hajat dia hajat dia di belakang ha. Yalah tuan-tuan, kita pun tak tahu kadang-kadang orang kawan-kawan kawan kita ramai tahu, Weh, ada saman, ada satu taman perumahan baru buka kat sini. Square feet dia luar, murah, senang, exit, keluar daripada ni. Kita pun dok pikap-pikap-pikap-pikap. Kita kata tak apalah aku dah isi orang, aku rasa beratlah nak beli situ. Tak apalah aku duduk dekat tempat lain lah. Uh, ada tanah kat sebelah rumah ayah aku. Ayah aku bagi aku buat rumah situ je lah. Ha, mereka ramai lah kawan-kawan beli kat situ. Kita pun tak ini Ambil loan rumah semua. Buat rumah kat sebelah rumah mak kita. Selepas lima tahun. Kawan-kawan yang duduk di situ semua. Bagi, bagi tahu mereka. Oh mak. Habutlah taman kami. War, banyak warga negara asing. Jadi mak siap pun berlambar. Saat-saat ni balik dengan mabuk lah. Apa semua. Macam-macam. Jadi serabutlah. Anak-anak kami nak membesar di situ. Tak sesuai lah. Masa tu kita ingat apa? Lima tahun. Baru nampak kesan dia. Bagi kita tak tahu benda tu baik tak baik. Ha, macam tadi lah. Ya? Ha, nak main nikah dengan kita. Nampak macam baik je. Pakai kereta pun dia kata kereta dia, dia kata dia kerja bagus. Dia bawa kereta pun besar-besar betul lah. Ha, dia kata dia kerja pilot. Rupanya pilot grab biasa ya. Ha, macam Ha, dia tipu. Dia bujang janggut. Padahal janggut palsu. Bulu jagung. Dia potong bulu jagung, dia spray, dia lekat. Dia nampak macam betapa. Jubah dia beli dekat Maidin. RM29, RM9. Why pay more Maidin? Kopiah RM5. Serban RM10. Dia pakai. Tasbih pun beli online. Dia berumah itu sepatutnya. Zikir gitu. Nampak macam over. Nampak macam bertakwa. Padahal berjebon. Uh, dua minggu lepas nikah anak kita, baru kita tahu. Jadi benda tu kita tak tahu. Ada perempuan dua orang, Uh, mai kita dalam hidup kita nak menikah dengan siapa dia ni pun nampak macam bagus dia ni pun nampak macam soleh dia ni nampak macam mana, mana satu kita pilih doa pada Allah SWT Allah bagi mesti mimpi kau Ustaz tak mesti mimpi mimpi salah satu jadi macam mana nak tahu mungkin Allah Subhanahu SWT uh, nampak macam ada banyak ujian macam halangan susah lah buat ni tak boleh tak boleh tak boleh nampak macam tak benda tu merumitkan kita lagi. Kemungkinan itu signal dia. Ataupun kita situasi ya contoh ada satu budak lelaki kita balik sembang subuh. Lepas kuliah subuh balik dengan kawan kita. Sampai depan rumah ada seorang budak lelaki umur 23 bawa motor. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum bagi salam kat rumah kita banyak kali kita tu jalan dengan kawan kita. Kita kata, eh, rumah siapa main tu? Dia kata, oh, yang ni, budak ni. Hai, hey, pagi dalam budak tu. Budak tu main dengan motor. ha ah, ni, pakcik, ada nasi lemak sikit. ha ah, okey, apa buat susah-susah ni? Okey, pakcik, saya pergi dulu, dia belah. Kita tanya dia, siapa pergi nasi lemak kat ni? Dia tahu ni lah, kalau tak ada apa ni, bakal menentu aku ni. Dia duduk main, dalam, lalu tahun ni, dia beli jangan tak nasi lemak ke lah. apa. Dia pun strategi juga, menawar nak hati pak betul. Bila kita kata dia okay. Lepas tu kita fikir Eh, sat, sat, sat Aku ni Macam pernah jumpa dia ni, ni. Lama dah nak dengan kawan dengan dia Di Sebab aku ada setahun dua Bawa kawan dengan dia Sat, sat Aku rasa Hari tu Kereta aku ada rosak Dekat mana? Dekat Ipoh Masa kereta aku rosak tu Kereta aku rosak dekat dengan balai polis Masa tu Aku nampak Dia ni Kena gari Dia pakai baju kala uh, colour purple tu uh, OKT orang kena tuduh tu turun daripada van banyak gari, gari ke tu dia masuk dalam mahkamah ke apa ke eh aku rasa macam dia ni ha? aku ingat memang aku ingat muka dia hang check balik betul ke dia ni, ini? aku rasa dia ni, macam ada kes dadah ke apa dia tangkap dia tu hang check balik kita pun check lah anak kita pun check check B check me. betul memang dia sampai hari ni kes dia masih berjalan dan dia ada satu dua kes yang masih lagi di balai polis berdekatan nama dia masih ada kita telefon kawan-kawan polis nak cek nama dia ni ada dia tak ada nampak kadang-kadang kita tak mimpi Allah bagi kat orang mai hantar bagi tahu yang tu yang ni yang ni boleh yang ni tak boleh ada yang pergi kerja tempat tu mengarut dia habaqkan gaji lebih dia perah macam gila pukul 10 pun tak boleh balik rumah lagi tempat hang sekarang eh tak pukul 5 balik dah oh hanya yang pergi situ dia gaji lebih sikit tapi dia bagi hang kita jumpa satu member Bukan member kita. Member sebelah dia duduk minum di kedai kita pun. Adalah kawan lama jumpa. Lepas tu dia kata, aku dah dapat kerja baru. Dia tahu. Dia halang kita. Dia info dekat kita. Maksudnya, istiqarah yang kita semayang tu, Allah akan bagi kat kita uh, dari pelbagai info-info uh, yang Allah takdirkan untuk kita. Jadi kita nampak yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Atau berat hati kita. Atau kita tak berapa syok dengan benda tu. Atau adalah benda-benda yang Allah akan bagi ilham. Tak mesti mimpi. Atau sebarang benda lah. Macam kita beritahu tadi, syarat dia adalah benda yang besar lah. nak pindah rumah, cari kerja baru, nak berkeluarga sekali lagi. Perkahwinan pertama kita dah gagal lah. Perempuan, ada anak seorang, ada seorang lelaki main. Tak tahu boleh percaya ke tak dia dia kata tak apalah walau ai ni single lagi ai dulu isteri saya dah meninggal jadi aku pun lama ada seorang hang dah ada anak satu jomlah kita kahwin apa semua betul ke dia ni kita tak tahu tapi cara kawan tu baiklah rupanya dia dah kahwin dah ada dua orang isteri kita isteri yang ketiga sikit lagi nak kena jerat sebab kita isteri orang kita nampak dia ni atau dia lah niat yang tak baik di kawin kita, dia nak buat loan atas nama kita. Banyak tuan-tuan, merepek-merepek punya hantu ayak, tak guna main sedih, main jantan. Dia tak kerja. Dia tak kerja. Di kawin dengan nurse. Dia kawin dengan penjawat awam lah. Dia kawin dengan awam, dia buat loan. Atas nama isteri dia, nak beli motor besar. Beli motor besar, isteri dia ni Nurse ni serabut kepala lah bawa pi sign dia pun telefon man. dekat bank tu tak payah lah bagi dulu suami saya nak guna nama saya dia tak lama awal tak bawa aku dah lulus dah loan dia semua beli motor besar duit tak ada duk pau isteri dia minta duit sikit pi bagi bantuan dekat yatim dekat mana dekat yala ni motor ramai-ramai gitu -ramai pau duit isteri dia pi bagi tangkat sama semua buat macam dia anak kat rumah tak bagi makan anak hang duk yatim kat rumah Dia bagi ride sampai ke Yala. bagi yatim yatim jadi ni tolak dengan sungai laki macam ni ada dalam dunia ada tuan-tuan dia buat nayang isteri dia isteri jadi dia jadi susah kat dia jadi kita tak tahu masa kawan dengan kita nampak macam baik je rupanya perongoi bengis pukul isteri pukul anak anak dia tiga tahun tu tak kahwin lagi baru tunang je lah ya. nak kahwin kali kedua dia belas anak dia tiga tahun tu sampai lembek ke tu macam-macam lah semua tu tuan-tuan kita tak tahu apa benda Hati budi orang kita tak tahu Nampak luar semua orang boleh jadi elok tak elok Jadi kita nak tahu macam mana Kena doa ke Allah SWT Baru Allah SWT akan tunjukkan kepada kita ha, Macam tuan-tuan kita nak pilihan layar ni kelahirannya Istiqarah lah Doa ke Allah Bagi nampak Ke Allah bagi nampak Ada orang angkat tangan ke Contoh Contoh ha, uh, ataupun kita nampak ada orang nampak ada jarak yang nikah apa ke uh, pagi kita nak pergi undi tu uh, kita tahu lah kita dah dapat ilham daripada Allah Taala uh, hari ni ada ceramah politik ha, tak, uh, tak hari ni sebab saja hari ni tentu ada satu tok guru tok guru yang besar lah dia tu tak main jadi mereka ni alang tak ada mana main rakam macam ni lah Ha, tak ada ceramah politik di bawah. Ceramah politik istikharah. Undi anda Allah rahsia. Saya dan tuan-tuan siapa pun tak tahu ni. Jadi kita doa kepada Allah Subhanahu taala moga kita di Pulau Pinang ni Allahumma walli umurana khiyarana. Ya Allah berilah kepada kami orang yang memimpin kami adalah orang yang paling baik di kalangan kami. Janganlah engkau pilih orang yang tidak baik untuk menjadi pemimpin kami. Itu doa yang kita boleh doa sepanjang pilihan sepanjang pilihan raya kita di negeri ini. Macam ni Ada benda besar kita nak buat berkaitan kepimpinan negeri, negara yang akan jaga kebaikan, kebajikan kita apa semua ni. Kita pun tak tahu. Tengok dia ni macam okey. Tengok dia ni pun macam okey. Tengok dia ni macam tak okey. Tengok dia ni macam tak okey. Semayang isi khara, doa pada Allah Ta'ala. Ha. Okey nanti kita akan jumpa satu lagi hadis antara kubur dan mimbar itu adalah syurga Allah Subhanahuwataala. Nah, hadis tu dia panjang sikit. Kalau cerita malam ni tak dan lah. Uh, jadi kita pun tersiluh. Nanti kita ada bab berkaitan dengan uh, segera bersedekah sebab ada sekali itu lepas Nabi sallallahu alaihi wasallam semayang, assalamualaikum, assalamualaikum. Nabi bangkit. Nabi macam tergesa-gesa pergi satu tempat, kemudian Nabi mai balik. Nabi kata tadi ada kat rumah aku, ada beberapa dirham yang aku belum derma lagi. Jadi aku pi bagi siap-siap. Aku takut aku meninggal tak ada derma duit tadi tu. Uh, ada nanti kita akan jumpa uh, semangat makruh semayang sunat mutlak selepas semayang asar tu juga semayang sunat mana yang boleh ada semayang sunat yang boleh ada semayang sunat yang tak boleh ada macam-macam ha, lah perbahasan berkaitan semayang sunat nanti kita akan jumpa dalam siri akan datang nanti insya Allah. baik, yang baik pada Allah yang kurang sepenuh akan terima saya sendiri Alhamdulillah syaitan rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma <ternyata> inni a'udzu Allahumma وعلمنا ما ينفعنا وزدنا إن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله